Tutorial Mywau Voucher. Anda wajib membeli voucher terlebih dahulu sebelum membuat bayaran di semua platform servis Mywau. Di bahagian PM Points, pilih Mywau Voucher, tekan butang Buy Voucher, masukkan jumlah voucher yang hendak dibeli, minimum RM10 dan maksimum RM25,000. Pilih Payment Method. Jika anda pilih FPX Transaction, ianya akan charge RM1 daripada akaun anda. Tandakan kotak untuk setuju terma dan syarat kami. Tekan butang Submit. Ini adalah paparan untuk FPX Transaction. Tekan butang Pay Now dan teruskan dengan proses bayaran. Jika anda pilih Payment Method Credit Card, Transaction Charge 3% daripada total payment. Ini adalah paparan untuk credit card. Tekan butang Proceed to Payment. Teruskan dengan proses bayaran anda. Di bahagian balance ini akan menunjukkan jumlah baki voucher yang telah anda beli sebentar tadi. Untuk withdraw duit daripada Mywau Voucher, tekan butang Request to Withdraw. Masukkan jumlah amount dan nombor PIN Mywau anda. Tekan butang Submit. Peringatan, proses pengeluaran akan diproses hanya pada hari Selasa setiap minggu.